Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca surah tu, surah Al-Mutaffifin muka surat 587. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ثم لا سلع سلع دليل كلا jangan berhenti jangan sambung dah bal
ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. جني بل ران على قلوب بل جدي dia kalau di atas ada bal kita saktah baru sambung saktah dua harakat tapi jangan kenapa bal ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العرش العظيم وهو العليم الحكيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anggota tiap minggu kita untuk baca tak seru lah deh. Cuma perhatilah. بسم الله الرحمن الرحيم. Pedas dua-dua tu dah. Cuma setelah nak ayat, kadang-kadang kita doa lalu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sih tu. Rahim tak sih kan. Rahim. Tarik bawah dah. Wailul lil mutaffifin. Wailul. Nah, dia tanwin tu masuk. Lam bertemu lam, maka idgham lah. Idgham selain dah. Wailul lil mutaff. Lil mu. Muta, huruf ta dia tebal. Huruf ta ni ujung lidah sama dengan ta, tengah lidah ke dalam pok lah. Kalau tidak jadi mutaffifin, tak sih. Dia juga jangan muta. Tu kulung. Dia bagi hatah, bagi fathah. Fathah ni kena buka mulut baru jadi deh. Muta, kena buka. Buka dari dekat-dekat tinggi lah. Mutaff fi mutaffa masuk bagi gigi mutaffifin. Ha, mutaffifin, mutaffifin. Ujung nun nun yang kita matikan di situ kena dengung pendek, kena bunyi mutaffifin. Samalah, sama-samalah. Allazina tubik lidah, jangan kacik gigi dah. Allazina idak kaf mati, jangan lebih sangat hamas dia tu. Idzak sesembur tak sih, kena kemah dulu syiddah dia. Idzak talu alan, atas nun ada syaddah, nun musyaddadah dalam dia, kena baca dengung panjang.
على الناس يستو يستو حروف لين يستوفون. ف ب ب masuk bahawa gigi lah. يستوفون. وإذا كالوهم وإذا كالوهم jangan hum dah. إذا tu samalah. Sama-sama huruf dzal tu bagi lidah tak boleh. Ada eh. Kaluhum awwa. Atas waw tu ada syaddah. Awwa. Awwa. Zanuhum. Zanu huruf zai. Jangan tumbik lidah, huruf zai lidah di dalam. Gigi tu kalau nak kacik boleh, tapi tak mesti kacik pun sebenarnya dah. Awwazanu. Yang penting lidah tu ke arah gigi bawah. Awwazanuhum yukha yukhsi. Jelaskan. Yukhsirun ratbal. Yukhsirun. Ala yadhunnu. Ala yadhunnu. Yadhu kena tubik lidah nah. Jangan yadhunnu. Ru'va sama dengan dhal tubik lidah. Yadhunnu. Tengah lidah tu lopak lah. Nak bertebar eh. Yadhunnu. Nun dengung. Yadhunnu ula'ika. Annahum. Annahum mab'uthun. Mab'uthun. Huruf A'in. Mab'uthun. Liyawmin azim. Huruf dha sama apa? Liyawmin azim. Azim. Jadi gini. Liyawmin azim. Tubik lidah dah. Yawma yaqum qaf. Yawma huruf lin yaqum. Nah. Yawma yaqum. Yawma yaqum qaf tebal. Jangan yaqum tu kaf dah. Yawma yaqum. Yaqu qaf. Ini membezakan qaf dengan kaf ialah makhraj dia. Sedikit sahaja dia beza. Kalau belakang qaf, angkat dia belakang maka dia bunyi tebal. Kalau depan sikit maka jadi kaf. Ha. Kalau yakumu tu kaf. Ha. Muncung bagi depan tu tak apalah. Ha. Tapi ha, masalahnya makhraj dia tu. Ha. Yaqu jadi yaqu tak sah. Yaqu ha, kena berasa terangkat tu. Yawma yaqumun nasu. Dengung panjang. Li rabbi. Rabbil a. Huruf a'in tengah teka. Rabbil alamin. Dengan a deh. Alamin. Kalla inna kitabal fujjari. Huruf fujjar. Jim tidak ada angin deh. Fujjari la fi sid. Jin lafi masuk huruf sama dah tak boleh dah sekali sebut saja lafi sijin wa ma adraka ratbal adraka ma sijin sijin biasanya kita nak jadi sijin sijin nah tapi angin kita tak sihat tu sijin kitabum. Ha, dengung di situ. Kitabum marra tebal. Marqum qaf tebal. Dengan markum eh. Marqum. Masuk tadi lah. Wailui. Wai huruf lin. Wailui. Lu. Masuk lu bagi depan. Tak masuk, tak dengung lagi lu tu. Lepas pada lu tu baru dengung. Tanwin dia. Wailui masuklah hidung dah.
ويل يومئذ للمكذبين الذين تبقى لده الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد جلسكان معتد أثيم تبقى لده إذا تتلى إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير cuma bila dia baris bawah kita kena tarik molek asatirul awwalin kalla bal tu dia panggil saktah ni kita bererti tanpa kita bernafas bererti tanpa nafas deh jangan seduk nafas lah bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum ar rabbihim yawma idhi tubilida yawma idhil lamah habdas jangan lamah dia la mahjubun thumma tubik lidah dah jangan tebal dah kadang-kadang kita nak jadi tebal thumma jangan gitu thumma nipis thumma tubik lidah huruf tha muncung tu sebab panggil depan thumma okey thumma inna dengung panjang innahum la sah bau juk huruf sad seperti sin ujung lidah dia tepi desus tengah lidah lopak la sah jangan la syah ada orang baca la syah tu shin pasal la salul jahim ha bagi bawah tarik ثُمَّ نِبِيثُ ثُمَّ دُكُمْ بَعْجَةً يُقَالُ هَذَا الَّذِي كُمُنْجُمْ نُنْ مَتِي تَعِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ كَلَّا إِنَّ كِتَابَ الْأَبْرَارِ أَبْرَارِ لَفِي عِلِّيِّنْ عَيْنْ ini bahasa sikit air yang kering kan illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabum marqum qaf tebal yashhaduhul muqarrabun sadaqallahul azim silakan.